Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dengan saya, Cikgu Wan Zamzarina binti Jaludin. Okay, pada hari ini, Cikgu ingin mengajar kamu Bahasa Melayu Tahun 4 SK Kssr Semakan 2017. Ya, tema pada hari ini adalah tentulah tema yang pertama, iaitu tema kemasyarakatan, unit 1, jiran tetangga, standard pembelajaran 1.1.1. Okay, jadi pada hari ini kita akan memberi tumpuan kepada standard kandungan 1.1, iaitu mendengar dan memberikan respon semasa berkomunikasi dalam situasi formal dan tidak formal. Okay, dalam standardkan pembelajaran pula, kita akan mempelajari 1.1.1. Mendengar, mengecam sebutan dan menyebut sesuatu yang diujarkan semula dalam situasi tidak formal. Okay, dalam topik tajuk kita pada hari ini, objektif yang perlu kita capai iaitu mendengar, mengecam sebutan dan menyebut semula maklumat yang diujarkan dalam situasi tidak formal. Okay, kriteria kejayaan. Di akhir topik pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin kamu dapat mendengar dan menyebut dua maklumat yang dilengkapkan dengan betul berdasarkan sesuatu yang diujarkan. Okay, jom kita belajar Bahasa Melayu, kemahiran mendengar dan bertutur. Murid-murid boleh buka muka surat 2, buku teks Bahasa Melayu tahun 4, Semakan 2017. Okay, murid-murid dah bersedia? Jadi mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Okay, dalam tema yang pertama ini, kita akan menyentuh tentang tema kemasyarakatan. Jika murid-murid lihat dalam grafik ini, terdapat beberapa aktiviti kemasyarakatan yang dijalankan. Ya, grafik yang pertama, kita dapat lihat aktiviti bergotong royong. Grafik yang kedua, aktiviti riadah. Dan grafik yang ketiga, kita dapat lihat aktiviti perbincangan dalam bentuk kumpulan. Okay, ini unit 1, jiran tetangga mendengar dan bertutur. Jadi dalam aktiviti ini, cikgu nak kamu mendengar, mengecam sebutan maklumat yang diujarkan dalam situasi tidak formal. Kamu boleh rujuk dalam buku teks muka surat 2. Dengar ya. Salam perkenalan tajuknya. Situasi 1. Encik Gobi dan Encik Lim tinggal berjiran. Mereka tinggal di Taman Impian. Encik Husin pula baru sahaja berpindah. Pada hari pertama, Encik Husin telah dikunjungi Encik Gobi dan Encik Lim. Mereka berbual-bual sambil berkenalan. Okay. Dalam grafik ini, menunjukkan perbualan di antara Encik Gobi, Encik Lim dan Encik Husin. Jadi mari kita lihat dialog mereka. Selamat sejahtera. Saya Husin. Saya baru berpindah ke rumah ini. Selamat sejahtera. Nama saya Lim Jun Sing. Rumah saya di hadapan rumah Encik Husin. Saya jurutera. Saya bekerja di syarikat Bina Jaya Sendirian Berhad. Selamat sejahtera. Saya Gobi. Rumah saya di sebelah rumah Encik Husin. Saya guru. Saya mengajar di SK Seri Pertiwi. Okay. Ini ialah dialog di antara jiran-jiran yang baru saja berkenalan, iaitu Encik Gobi, Encik Lim dan Encik Husin. Ya. Di sini murid-murid perlu mendengar perbualan ataupun ucapan maklumat yang cikgu sampaikan tadi dengan jelas. Okay. Di sini ialah situasi kedua. Dalam aktiviti ini, murid-murid perlu melengkapkan dialog yang diberikan dengan maklumat yang diperoleh. Okay, mari kita lihat apa dialog dia. Okay, situasi ini di rumah Encik Husin. Ya. Jadi, di sini Encik Husin, suami isteri sedang berbual-bual dengan anak, kedua orang anaknya. Jadi, mari kita lihat apakah yang perlu dilengkapkan oleh murid-murid sebentar nanti. Adakah Hadif kenal jiran di sebelah rumah kita ini? Okay. Ya,
saya kenal ayah, beliau tempat kosong. Ya, nampak tak? Murid-murid perlu melengkapkan dialog hadis tadi berdasarkan maklumat situasi satu tadi. Okey, kemudian siapakah pula jiran di hadapan rumah kita, ayah? Okey, jadi dialog yang kedua yang perlu dilengkapkan oleh dilengkapkan oleh ayah. Okey, ini dialog yang pertama dan sini dialog yang kedua. Jadi daripada maklumat situasi satu tadi, murid-murid perlu lengkapkan menggunakan ayat yang betul. Jadi mari kita lihat di mana kita boleh ambil ayat tersebut untuk membantu kita melengkapkan dialog. Okey, di sini. Murid-murid lihat di sini ya. Dialog ini telah diucapkan oleh Encik Gobi. Selamat sejahtera, saya Gobi. Rumah saya di sebelah rumah Encik Husin. Saya guru, saya mengajar di SK Seri Pertiwi. Jadi tadi ayah kepada Hadif ni telah bertanya kepada Hadif, siapa jiran di sebelah rumah mereka? Ya, di sini siapa jiran di sebelah rumah mereka? Jadi kita ada bantuannya daripada situasi satu tadi. Encik Gobi telah memperkenalkan dirinya. Okey, ini ialah dialog Encik Gobi. Jadi daripada sini, Hadif ataupun murid-murid perlu membuat dialog berdasarkan maklumat di atas. Ya, saya kenal ayah, beliau. Jadi apa maklumat yang boleh kita ambil? Beliau, nama dia guru, mengajar di SK Pertiwi. Okey, ini maklumat-maklumat yang boleh kita ambil untuk kita masukkan dalam dialog hadis tadi. Okey, mari kita lihat pula dialog yang perlu diujarkan oleh ayah hadis apabila anak perempuannya bertanya, siapakah pula jiran di hadapan rumah kita, ayah? Ya, jiran di hadapan rumah. Jadi, dialog daripada situasi satu tadi yang diujarkan oleh Lim Jun Sing, ya, jiran yang berada di hadapan rumah Cik Usin. Ayah dia perlu olah dialog tersebut dalam bentuk ayat. Jadi apa maklumat yang boleh kita ambil? Okay, nama jirannya Lim Jun Sing, seorang jurutera bekerja di syarikat Jaya Sendirian Berhad. Ya, maklumat-maklumat yang cikgu bulatkan ini yang perlu murid-murid masukkan dan ubah menjadi ayat dalam dialog tersebut. Ya. Jadi, mari kita lihat apakah jawapan yang sesuai berdasarkan situasi ataupun jawapan tersebut. Okey, kita lihat di sini berdasarkan jawapan yang diberikan di atas tadi. Ya, yang kita bulat-bulatkan sebentar tadi. Jadi jawapan yang boleh kita terima. Okey, ya, saya kenal ayah, beliau ialah Encik Gobi, ya. Merupakan seorang guru mengajar di SK Seri Pertiwi. Ya. Ini jawapan bagi dialog hadis. Okey, bagi dialog ayah hadis tadi. Ya, bagi dialog ayah tadi, mari kita lihat apakah jawapannya. Okey, jawapannya ialah beliau ialah Lim Jun Sing, ya. Nama jiran di hadapan rumah Encik Usin tadi. Beliau seorang jurutera. Beliau bekerja di syarikat Bina Jaya Sendirian Berhad. Okay, jadi murid-murid boleh asingkan satu persatu maklumat tersebut dan olah dalam bentuk dialog, ataupun murid-murid boleh jadikan dia satu ayat yang lengkap. Contohnya, beliau ialah Lim Jun Sing. Beliau seorang jurutera yang bekerja di syarikat Bina Jaya Sendirian Berhad. Jadi, cikgu berharap murid-murid dapat memahami bagaimana cara kita mendapatkan maklumat daripada situasi satu tadi untuk kita olahkan dalam bentuk ujaran ataupun dialog yang lengkap. Ok,
Okey, semoga perkongsian cikgu pada hari ini dapat memahamkan murid-murid tentang kemahiran mendengar dan bertutur. Jadi, untuk lebih mantapkan lagi kemahiran murid-murid, cikgu ada kongsikan satu latihan. Cikgu murid-murid boleh scan QR code ini ataupun murid-murid boleh pergi ke bahagian description cikgu pada bahagian bawah. Cikgu akan kongsikan link Google Form untuk murid-murid menjawab kemahiran mendengar dan bertutur supaya ia lebih nampak jelas dan faham. Jadi cikgu mengharapkan perkongsian cikgu ini memberi sedikit sebanyak ilmu tentang tajuk kita pada hari ini, iaitu salam perkenalan dalam topik jiran tetangga. Okey, semoga kita dapat jumpa lagi di topik yang seterusnya.